setiap individu mempunyai tugas dan tanggungjawab untuk membangunkan Malaysia, amnya dan Sarawak khasnya melalui integriti dan tadbir urus yang baik. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Sri Lee Kim Shin memberitahu pelaksanaan PCDS 2030 yang dirangka oleh Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari memerlukan kerjasama semua pihak dari setiap peringkat dan komuniti untuk mengekalkan integriti sekaligus mencapai matlamat untuk menjadikan Sarawak negeri terkaya di Malaysia. Katanya selaras dengan matlamat tersebut, setiap lapisan masyarakat harus mengekalkan integriti dalam tugasan harian maupun semasa menguruskan sumber dan kekayaan negeri ini. Setiap daripada kita akan memainkan peranan masing-masing dalam menjuarai integriti. Bukan hanya menjadikannya sebagai salah satu daripada prinsip dan nilai kita sahaja, tetapi juga memastikannya dalam setiap tindak tanduk kita. Beliau berkata demikian dalam teks ucapan yang dibacakan oleh Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Buruh Immigration dan Pemantauan Projek, Datuk Gerawat Gala semasa Jelajah Integriti Siri 9 2023, Daerah Miri dan Daerah Subis di Miri pada Selasa.